Hari ni Pak Su nak kongsi beberapa cara untuk kita mengatasi rasa bosan bosan kan, kadang-kadang kita entah apa nama ni penat ke, tak ada motivasi kan, kita rasa bosan Yang pertama, kita kena ubah rutin harian kita atau rutin mingguan atau rutin bulanan kita Kadang-kadang kita ni bosan sebab kita buat benda yang sama je dari dulu sampai sekarang, tahun lepas, tahun tadi sama. Jadi kita ubahlah rutin kita aktiviti kita kadang-kadang kita selitkan satu aktiviti baru pada setiap hari ataupun setiap minggu, atau kita cuba selitkan aktiviti baru Dan yang kedua, kita cuba belajar perkara-perkara baru atau kemahiran baru. Ini pun boleh mengelakkan rasa bosan sebab otak kita ni perlukan rangsangan Dia kena ada benda baru masuk Misalnya kita nak buat belajar fotografi ke, nak edit video ke belajar resepi memasakkan baru, kemudian cuba pula masak dengan resepi baru kita belajar kelas online tu yang kedua. Yang ketiga, kita kena banyakkan aktiviti-aktiviti yang menyeronokkan Kadang-kadang aktiviti tu simple je kan, tapi menyeronokkan kan. Kalau dia bakat menyanyi tu, menyanyilah. Nak bernasyid lah kan atau apa-apa sajalah yang anda rasa seronok, nak berkebun ke kan nak melancong tak kisahlah melancong tempat dekat-dekat ke dalam negeri ke dalam daerah ke, buat benda-benda macam tu supaya kita rasa macam segar sikit Okey, yang keempat, kita boleh libatkan diri atau interaksi kita dengan orang ramai. Yang misalnya kita join lah kalau geng-geng pencen tu masuk kelas marhaban lah kelas marhaban lah, kelas apa-apalah, selawatan lah kelas masak lah, kelas ada berkaitan dengan seni ke, budaya ke, apa sajalah aktiviti-aktiviti kemasyarakatan khidmat sosial, kelab-kelab NGO, itu pun boleh menyegarkan minda kita dan mental kita untuk menghilangkan rasa bosan Dan yang kelima, satu hal juga, bosan ni kerana kadang-kadang mental kita penat jadi kita kena libatkan dengan banyak rehat lah, terutama main gadget main gadget tu kena kurangkan kena ada rehat, supaya rehat kita dapat meneruskan hidup seterusnya dengan penuh segar mental dan fizikal. Jumpa lagi. Terima kasih.